kita duk biasa dengar tentang self defense kan macam uh, silat macam taekwondo macam kungfu macam karate revo semua tu kan revo tubuh manusia ini consists of tiga benda iaitu id, ego dengan super ego. Id ini internal part of body dah yang berdasarkan desire dalaman ni yang sedia sediasa berkehendakkan agar menuruti hawa nafsu macam tu. Super ego pula iaitu satu part dia dalam badan ini yang yang deal dengan religion, yang deal dengan faktor-faktor luaran macam society dan sebagainya. Maka bila berlaku pertentangan antara kedua ini, datanglah ego di tengah-tengah yang untuk membalancekan antara kedua ni. Kejadian yang berlaku dalam kehidupan kita yang mendorong kepada kita ini menjadi marah, menjadi sedih, menjadi frah dan sebagainya ataupun sebut sebagai kerisauan ataupun anxiety. Di sinilah datangnya self defense mechanism yang manusia lakukan secara natural untuk menghadapi ataupun mengurangkan anxiety itu. Yang pertamanya kita sebut sebagai intellectualization iaitu bila mana dia berhadapan dengan apa-apa kesedihan ataupun susah hati dan frustration maka dia akan intellectualkan benda tu Contoh macam baru-baru ni kita dengar orang yang jual motor RZ 70,000 tu kan. Kalau ada orang dia susah hati dia tak dapat beli kerana mahal sangat kan. Tapi dia intellectualkan benda tu balik dengan cara ha, dia buka lama web lain ke dia cari dekat mudah ke ada ada motor RZ yang lagi murah pada tu yang dia mampu beli yang kedua kita sebut sebagai displacement orang yang transferkan anger ataupun kemarahan dia ataupun kesedihan dia ke tempat yang lebih selamat contohnya macam seseorang itu dia dimarahi oleh bos dia kat tempat kerja so bila dia balik rumah dia akan hempah pintu dia akan sepak kerusi dia akan tumbuk bantai dan sebagainya macam kira RZ tadi dia tendang motor dia lah kot sebab paham bukan RZ kan tak tahulah... yang ketiganya kita sebut sebagai repression iaitu bila mana dia mengalami satu-satu kesedihan duka cita dan marah dia akan pendamkan betul dalam-dalam. Bila kita pendam kesedihan itu sedalam-dalamnya, kesedihan itu tidak akan hilang. So, lama kelamaan dia akan membengkok dan membarah dalam diri kita. Bila orang yang dia repress kesedihan dia, kecil-kecil dia kena pukul dengan parents dia, contoh kan. Akhirnya, bila dia besar, bila dia jadi mak ayah, dia pula ada potensial untuk menjadi ibu dan ayah yang garang yang akan memukul pula anak dia. Itu bahaya repression. Dalam rezek tadi, kot dia pendam lama sangat, tak dapat beli. Dapat anak, dia buh nama anak dia Ahmad Arizek ya. Ha, oh, tak tahulah. Repress. Yang keempat, kita sebut sebagai sublimation. Orang yang transferkan anxiety, kesedihan dia, kesusahan hati dia, kemarahan dia ke satu tempat yang lebih bermanfaat. Contoh, dia pandai menyanyi, sedap suara dia. Instead of dia duduk pergi karaoke, merata-merata, takut risau jadi masalah sosial, maka dia install smule. Smule ke? Smule. Ha, hatulah lah. Dia install, dia menyanyi seorang-seorang. Mungkin dia boleh terkenal jadi penyanyi, kan? Dalam kisah Razak tadi macam mana? Dia beli motor lain, dia tukar buah kepala Razak, nak bagi jadi Razak juga. Ha, mana nak tahu? yang kelima kita sebut sebagai projection iaitu dia projectkan benda tu untuk tak nampak dia salah ataupun bila dia tak suka kat seseorang instead of dia duk nak hukum diri dia yang dia hati dia tak elok dia pula akan project diri dia dia kata bukan aku yang tak suka kat dia dia yang tak suka kat aku ha, macam Kia Razak tadi projectkan macam bukan aku yang tak mampu beli motor tu motor tu yang tak layak jadi hak milik aku seterusnya yang kita sebut sebagai rationalization dia rationalkan benda tu ataupun dia kata bukan aku seorang yang gagal ramai lagi gagal bermaksud soalan tu yang susah bukan aku yang bodoh ada ha, boleh kata macam tu ataupun dalam keharazet tu dia boleh kata bukan aku yang tak ada duit tapi motor tu yang mahal melampau sangat dan yang terakhir ini yang paling selalu orang guna semaknya iaitu denial kesan dia adalah dia akan membawa kepada bila dia nafi dia kata dia tidak ada sebarang kesakitan so dia akan dia akan tak pi check dia tak akan pi berubat so akan memberi kesan tertentu so bahaya sebenarnya hidup dalam penafian ni contoh dalam dalam keharazet nak kata lagu mana dia boleh kata mana dah tak wujud dah harazet 70000 ah ha, dia nafikan macam tu kan ah ha, tu kira okey lagi kalau dia dia kata mana wujud lah dalam dunia ni ha, lagi naya ataupun lagi teruk kita kata yamaha mana wujud yamaha tu syarikat piano tu lagi jam Ha. Dulu masa saya sekolah, masa tingkatan satu, saya duduk belakang satu orang perempuan. Meja tak jauh. Saya ingat satu ketika tu, dia dalam kelas dia kentut. Bunyi kuat juga, tapi tak ada orang dengar. Tapi saya dengar, saya duduk belakang dia. Bila dia kentut tu, automatik dia turis undukkan kerusi dia kuat-kuat. Bagi bunyi kat lantai. Run, bunyi macam tu kan. Nak cover bunyi kentut dia tu. Ha. Itu pun self defense mechanism juga. Sampai hari ni, saya pun fikir umur saya 30 dah. self defense mechanism apa yang dia duduk pakai masa hari tu tu.